Hai Ipan. Sehat, Alhamdulillah. It's been a while. Lama dah Mira tak buat live. Lama betul. Hai Shu. Waalaikumsalam. Ngantuk je, tak adalah. Tak adalah ngantuk. Awal lagi. Hai Kisi. Hai Farah. Hai Kak Noor. Jumpa minggu depan. Sekarang alang-alang tu nak tunggu Isyak. So itu yang Mira rasa macam dah lama tak buat live. Sebenarnya nanti minggu depan Mira akan buat live sekali. Mira akan bercakap pasal Luna Skins. Bukan Luna Skins, Luna Lips, sorry. Mira akan bercakap pasal Luna Lips. Kita akan ada satu promo untuk Merdeka dan kontes. Dan hadiah-hadiah sangat-sangat menarik. So stay tuned. Next week insyaAllah Mira akan buat live pasal Luna Lips tu. So questions. Luna D atau Luna Lips dan Merdeka Seal ke? Untuk Luna Lips saja kita akan buat Merdeka Seal. Luna D dengan Luna Night. The new one, improved formula. Tapi itu kita akan launch pada selepas Merdeka lah. Merdeka Seal ni kita fokus on Luna Lips. Sambung balik. Sambung balik. Skincare routine Mira. Ada filem baru ke tak? Bidadari Kiriman Tuhan berapa episod? Bidadari Kiriman Tuhan 25 episod. Dia sampai 5 Oktober tak silap Mira. Nak tanya mana dapat Luna Lips kat Penang. Kat Penang ada. Kita ada stockist dengan agent kat Penang. Next project ada lah, tapi nanti apa-apa Mira akan inform balik. Luna Lips tak ada jual satu-satu later, a bit later, sebab sekarang ni kita tengah fokus nak jual in bulk sekali dengan pouch bag tu. So pouch bag tu very limited. Kita ada berapa ribu je pouch bag tu. Once dah habis kita akan jual single-single. Lelaki boleh pakai ke Luna? Boleh. Pernah tak Mira rasa macam penat nak berlakon dan nak rest kejap? After habis satu drama, Mira kan rest lah. After habis satu drama, duduklah rumah rest. Okay je. Okay je, tak ada masalah pun. Tak adalah rasa macam penat tu ada. Penat tu biasalah, normal. Rehat lah. Lepas habis satu drama tu, rehat lah. Janganlah ambil back to back. Regina Life. Jarang lah sis. I really love some of the questions. Tapi Mira tak boleh nak. Sekejap Mira screenshot lah. Tak boleh nak. Next drama. Bidadari Kiriman Tuhan coming soon. Waalaikumsalam. Apa kata tanya soalan kat sini je? Mira malas nak buka soalan-soalan tu. Banyak soalan tapi malas nak buka satu persatu. Kak mana kat rumah? Waalaikumsalam Syazwani.
How are you? I'm good, Alhamdulillah. Kak, selain doa, apa yang berkat untuk hidup kita? Berkat. Apa yang berkat? Macam mana dapat keberkatan? Macam tu. Bila dari kiriman Tuhan tu, sambungan lagi kiriman Tuhan ke tak? Tajuk je sama. Tajuk je lebih kurang sama. Tapi dia bukan sambung. Bukan. Tak ada Naira kat situ. Kak Mira start terlibatkan diri dalam industri as a model ke? Dulu model. Dulu model untuk majalah Dara.com. Remaja, Hijabista dulu kan, banyak magazine. Kak Mira dulu study course apa? IB, International Business. Kak Mira saya dari Indonesia. Hai Anong, umur berapa? 27. Selalu buat apa bila bosan? Buat apa masa bosan eh? Tengoklah, kalau boleh keluar, keluar. Kalau tak, dah makan belum? Kalau Mira ada pilihan, Mira nak collab dengan siapa dalam drama? Tak tahulah. Tapi Mira kalau boleh nak cuba berlakon dengan orang yang berbeza setiap kali Mira berlakon drama baru. Sihat, Alhamdulillah. Luna Lips boleh beli satu-satu selepas ini. Sekarang ini kita jual dalam posh bag tu saja. Dan kita ada Merdeka promo. Tak lama lagi insyaAllah Mira akan bagi tahu. Dan ada juga kontes-kontes yang best untuk korang menang hadiah yang takkan dapat kat tempat lain. Sekarang ni Kak Mira tengah shooting, so tak sempat nak layan K-drama pun. Yang It's Okay Not To Be Okay tu pun Kak Mira tak sempat tengok. Orang kata best kan? Buatlah Meet and Greet Indonesia. Allah, bar macam mana kita nak buat Meet and Greet ke Indonesia? Nak travel pun susah sekarang ni. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Makin lama makin suka pula Jisoo. Sebab Jisoo macam dia very pure. Dia cute, dia naturally cute. Tak buat pun, dia very pure. Dia macam very innocent. Tak tahulah, suka dia. Dia bila buka dia akan jam. Sebab line slow sikit kat sini. So tanya je soalan kat sini. Bila Kak Mira nampak, Kak Mira jawab terus. Kak Mira main nak blapping ke? Yeah. Dah makan ke belum? Kan senang tu. Apa lagi? Nak nombor tak boleh. Kak Mira drama baru bila 25 Ogos tu nak keluar lah. Bila dari kiriman Tuhan. Waalaikumsalam Jua. Sihat. Kat Sarawak dah isyak. Ya, tapi kita kat KL. Kat KL belum isyak lagi. Kak Mira syuting cerita apa? Sekarang ni tengah syuting program TV In Love With Mira. In Love With Mira ni, it's a... Nak kata talk show, kita tak adalah. It's a content program. For more details, Mira akan bagi tahu later, but not now. Kak Mira sihat-sihat, Alhamdulillah. Tinggi berapa? 161. 162. Macam tu lah. Bling sejak bila? Tak ingat lah bling sejak bila. Sejak bila bling? Tak tahulah, tapi konsert yang Blackpink datang Malaysia tu, Kak Mira pergi. Waalaikumsalam Dani. Thank you Kak Hani. Love you more. Nana. Nana kalau balik Ipoh kan mesti rasa macam best je balik Ipoh dengan Nana. Macam-macam tempat Nana pergi. Kalau Mira balik Ipoh rasa macam tak ada apa-apa pun.
Waalaikumsalam. Kenapa Mira panggil Jisoo Unni? Saja je. Mira tahu Jisoo tu lagi muda daripada Mira. Jisoo 1995. 25 kan? Mira 27. Tapi Unni tu Mira suka sebut. Dia macam comel. Unni. Saja je lah. Tak lahir berapa? April. Akbar. Dalam Luna C ada berapa tablet? 40 tablets. Tadi ada soalan, Luna C boleh merawat sinus atau tak? Luna C adalah vitamin C. Usually vitamin C for antibody. Dia tak boleh merawat sinus, tapi dia bagi badan antibody pada kita kuat lah. Bila antibody pada kita kuat, kita jarang lah sesama, jarang sakit, macam tu je lah. Dia tak boleh merawat sinus eh. Jangan salah faham tentang Luna C. Luna C macam standard macam vitamin C. Kenapa kita perlu vitamin C? Sebab these days dengan COVID sebagainya, memang ramai yang mudah berjangkit dari segi cepat sesama, demam ke, batuk ke. So kita makan vitamin C and supplements lain untuk kuatkan antibody kita, immune system kita. So kalau kita dah makan, antibody kita kuat, alhamdulillah, susahlah penyakit nak datang macam tu. So Mira tak terasa sangat balik terus tidur. Tapi malam tu Mira buat pagi. Malam tu Mira dah boleh drive dah, walaupun blur-blur sikit. Tapi masa Mira drive sebab apa eh? Sebab lapar. Mira pergi public car sebab nak makan juga. So Mira drive. Kawin ajak kami, tahu-tahu lagi nak jumpa. Siapa? Kalau Mira kahwin pun, majlis takkan besar. Tak akan besar. Tak beranilah buat besar-besar, tak berani nak ambil risiko pun. Mungkin paling ramai pun 250 sahaja. Sebab tak beranilah nak ambil ramai-ramai nak jemput. Best ke berlakon? Best. Surah Al-Quran favourite. Setiap hari baca Al-Mulk. Dah azan eh? Waalaikumsalam. Dah masuk waktu isyak ke? Honey on peso. Happy birthday. Waalaikumsalam. Bawa dua watak. Iya, bawa dua watak. Kristina. Apa salah nama? Manis manja. Selain Arani, tudung apa yang kat selalu pakai? Arani je. Is my favorite scene. Favorite scene. Nanti dah tengok semua dan dekat hujung-hujung Mira akan share apa favorite scene, apa challenges. Okay. Bye, dah buat kerja sekolah. Bye, buat kerja sekolah baik-baik. Kamira sihat-sihat. Umur berapa? 27. Allahu Akbar. Ya Allah, 25 Ogos minggu depan lah. Apa yang lamanya? Depan ke? Minggu depan eh? 2 minggu lagi.
Baiklah semuanya, terima kasih. Bye, nak off dah. Ingat tau, nanti Mira akan buat live lagi khusus untuk Luna Lips. Kita ada promo Merdeka dan kita juga ada kontes di mana anda akan menang benda yang sangat best dan rare. Tak boleh dapat di mana-mana. Nak tahu apa, tunggulah nanti kita announce, okay? Kalau Mira boleh consume Luna Skin, sekarang boleh, tak ada masalah.